Pinyin lesson 8. Listen and type the pinyin. 1. Tien, tien. 2. Jan, jan. 3. Jin, jin. 4. Zhen, zhen. 5. Xin, xin. 6. Shan, shan. 7. Shen, shen. 8. Dian, dian. 9. Lean, lean. 10. Mun, mun. 11. Qian, qian. 12. Qin, qin. 13. Chen, chen. 14. Jian, jian.